Isu penjaja tanpa lesen di Hospital Raja Permaisuri Bainon. Apa yang tuan-tuan boleh tulis begini adalah pada masa ini, petang ni pukul 2.30 saya akan ada perbincangan dengan pihak Hospital Bainon, ya, berhubung dengan tindakan saya tahu siapa yang viral kan, ya, student, ya, seorang student pelatih lah, untuk mencemarkan nama baik Majlis Bandar Ipoh. Suka saya jelaskan begini, perkara ni sebenarnya saya perlu dapatkan green ataupun perbincangan lanjut dengan pihak hospital sebab berlaku dalam kawasan hospital yang pertama. Yang kedua, sebenarnya apa yang dinyatakan oleh dalam viral tersebut adalah tidak benar. Ia mencemarkan nama baik Majlis Bandar Ipoh, dan bila mencemarkan nama baik Majlis Bandar Ipoh, ia mencemarkan nama baik kerajaan negeri, ya. Jadi saya melahirkan rasa duka cita kerana isu ini diviralkan tanpa penjelasan lanjut, dan walau bagaimanapun ada beberapa pihak telah menjelaskan perkara yang sebenar. Kebetulan saksi ada berlaku, ada saksi pun nampakkan ketara. Jadi isu yang lain-lain tu saya ingat saya kena putuskan selepas saya berbincang dengan pihak hospital sebab agreementnya seperti itu. Pagi tadi saya dah berbincang dengan Yang Berhormat Esko, ya. Kita akan beri penjelasan. Kalau tak dapat bentuk hari ini, saya akan minta Syah untuk sediakan kenyataan media untuk diberi kepada semua press, ya. Kita tak ada selindung. Kalau yang salah, tetap salah. Kalau kami salah, kami akan minta maaf. Tapi dalam kes ini, saya peringkat awal saya beritahu, bukanlah salah oleh pihak kami. Tapi kami akan jelaskan nanti pada pukul 2.30 nanti, ya. Ni penguatkuasaan penjaja tanpa lesen ni, ya. Saya ambil pendekatan mudah lah. Mana-mana pihak yang nak meniaga, datang jumpa dengan Majlis Bandar Ipoh, apply lesen, dan kita akan pergi melihat kesesuaian untuk mereka berniaga. Majlis Bandar Ipoh harus dilihat untuk membantu, ya, peniaga-peniaga menambahkan pendapatan dan sebagainya. Tapi dalam kes-kes tertentu, kita pun banyak menerima aduan. Banyak sangat menerima aduan berkaitan dengan penjaja-penjaja tanpa lesen. Penjaja yang ada lesen tapi meniaga di kawasan yang tak sepatut seperti syarat lesen pun ada. Tapi dalam kes ini, saya tak nak cerita dulu apa yang berlaku kerana saya kena dapatkan penjelasan daripada pihak hospital. Jadi dan apa bersama. Apa nasihat kita lah kepada orang awam, kepada publik, ya. Jangan kaitkan dia dengan politik, jangan kaitkan dia dengan kerajaan negeri. Kerana saya ataupun bagi pihak MBI, kami bekerja sebaik mungkin untuk warga Ipoh ataupun warga penjaja dan sebagainya. Kerana apabila dia viralkan ini, saya tidak mahu sebarang isu membabitkan kerajaan negeri. Sebab kerajaan negeri pun banyak membantu peniaga-peniaga penjaja ni, ya, daripada arahan seperti pemansuhan lesen Bazar Ramadan, semua dah ada. Jadi saya minta lah supaya semua pihak memahami ada keadaan-keadaan tertentu, kita ambil tindakan. Tapi bukanlah tindakan secara seperti yang digambarkan, membalin hasil apa nama perniagaan para penjaja yang tanpa lesen tu, tidak berlaku. Itu saja. Saya berani jamin tidak berlaku. Detail saya akan keluarkan dalam pernyataan bersama dengan pihak hospital, ya.